Dah penat seharian ke laut mencandak sotong? Hari ini saya nak berkongsi resepi dengan anda semua. Resepi masakan tradisional sayur kolok sotong. Bahan-bahannya santan, sotong, isi ikan, kacang panjang, bawang besar, lada besar dan bahan perasa. Tapi sebelum tu, betul ke buah gajus atau jambu golok ni ada kaitan dengan musim mencandak sotong? Cik, apa kaitannya buah jambu golok ni dengan musim mencandak sotong di Terengganu ni? Mengikut orang dulu-dulu lah, apabila tiba musim buah jambu golok ataupun buah gajus, secara tidak langsung makna sotong tu banyak di laut. Makna tibalah masanya untuk orang candak sotong. Maksudnya secara tidak langsung tu kalau lebat buahnya, maksudnya banyaklah sotong. Banyak sotong di laut. Itu yang maksud saya. Biasa. Kebiasaan. Itu kata orang-orang tua-tua lama lah ya. Ya. Tidak hairanlah bila tiba musim buah gajus, ia dijadikan panduan nelayan untuk turun ke laut menangkap sotong. Baiklah, cara nak memasak sayur kolok sotong, mula-mula semua bahan asas yang diperlukan tadi diadunkan sekali di dalam periuk. Setelah diadun sebati, tiba masa untuk kita masak. Cara memasaknya, sayur kolok ini tidaklah susah, senang je. Selepas dimasak 10 sehingga 15 minit, sayur ini boleh dihidangkan.